Anna. Ah, Mister. Pala kadi. Apa lagi? Allah. Hey, Billy, ma, look at me. Billy, Babu, what are you doing? Billy, ma. Hey, what are you doing? Ma, look at me. What are you doing? Oya apa dal? Eh mana ni oya oya hara dal lah. Apa hamu muda ni kan? Kau yang lagi muda kan? Mana? Samar kita dua kali dah hari dino dah ni itu ni. Aisyah, kilega Aisyah. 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 Mak mika mukia. Eh tu okay, kau lagi kita dah hari kia. Nenek. वे मालूम इतने टाइम को हमने, वे मालूम इतने टाइम को हमने, अतं मे मालूम कोहिं दावे, इतने इतने अत्ता पीटिं, पीटिं दावे, इतने दावे, कोई भी लाए,